Okay guys, Assalamualaikum and welcome back to my YouTube sharing. So, apa khabar you all? Aku doakan kita semua sentiasa berada dalam keadaan sihat walafiat. Okay, dalam video ni aku nak share dengan korang mengenai satu perkara, satu benda yang tengah viral sekarang these few months and dalam tahun ni lah. So, yang aku nak share dekat sini is kenapa harga emas semakin tinggi and keep on increasing month by month or day by day lah. So dalam video ni aku akan explain dengan korang mengenai faktor-faktor yang menyebabkan kenaikan harga emas ni seperti yang berlaku sekarang. Okay guys, as usual disclaimer, the video is not about a buy call or investment advice dan sebagainya. So aku just sekadar nak berkongsi pendapat peribadi aku mengenai this situation, and I hope dengan perkongsian aku ni dapat memberi sedikit ilmu dan pencerahan untuk kita semualah. So mana yang baik tu you all boleh ambil, and mana yang tak baik tu korang abaikan sajalah. Guys, back to the topic. Kenapa harga emas semakin tinggi? Okay, faktor pertama adalah ketidaktentuan ekonomi lah. So apakah yang dimasukkan dengan ketidaktentuan ekonomi ni? So kalau kita concern, kalau kita ada baca berita, kita buka news, kita baca blog dan sebagainya, kalau kita orang yang cakna mengenai isu-isu semasa, kita akan dapat tengok kan, kita akan dapat baca dekat news dan sebagainya, banyak company-company yang tengah right sizing, mengurangkan manpower, and even ada yang membuat promotion dan macam-macam sekarang lah. Sebab everyone is struggling sekarang lah. Not only small business, apatah lagi yang big business kan, betul tak? So seluruh dunia sekarang tengah mengalami krisis ekonomi lah. So benda ni walaupun kita tak nampak secara kasar depan mata kita, tapi kalau kita concern, kita baca news, kita buka video dan sebagainya, kalau kita baca newspaper overseas, and kita akan nampak this kind of thing lah. So isunya sekarang kenapakah this thing berlaku? So there are few reason lah yang menyebabkan this kind of thing. Of course lah sekarang ada berlaku tariff war dan sebagainya. So isunya dekat sini is dekat dunia ni sekarang tengah mengalami krisis ekonomi secara dalam mata kasar kita takkan nampak, tapi kalau kita membaca dan sebagainya memang berlaku. Sebab tu kalau kita baca dekat news dan sebagainya, ada juga company yang tengah mengurangkan pekerja, and even worse ada company yang terus menutupkan operasi. Sebab apa? Mereka tak dapat menanggung lagi kos tu. And kalau kita tengok di sekitar kita ramai yang start membuka bisnes dan sebagainya, and berapa ramai saja company yang dapat bertahan more than 5 years sekarang kan, betul tak? Sebab apa? Satu lagi, kita punya purchasing power tu dah semakin kurang, and semua orang dah start melakukan penjimatan lah. So inilah yang dinamakan ketidaktentuan ekonomi. Guys, next point yang aku nak share kenapa harga emas semakin tinggi adalah krisis geopolitik lah antara Ukraine dan Rusia yang tak pernah berkesudahan, yang tak akan pernah habis lah. So bila this kind of thing happen, so everyone dalam keadaan takut lah. Takut, so ramai orang takut nak memulakan bisnes, ramai orang takut nak memulakan pelaburan in any kind of investment yang ada dekat luar tu. Sebab apa? Mereka takut bila mereka masuk nanti, mereka punya pelaburan tu akan jatuh, mereka punya bisnes tu tak berjalan lah. So dengan ambil pendekatan, mereka tak akan buka bisnes dan join mana-mana investment. So mereka akan biasanya duduk tepi lah. So mereka sambil mereka duduk tepi tu, mereka akan letak lah mereka punya duit tadi, yang ada duit tu mereka akan letak lah dalam mana-mana financial instrument yang bersifat low risk or medium risk lah. Sebab apa? Mereka tak nak ambil risiko nak letakkan duit mereka tadi dalam pelaburan yang bersifat high risk lah. Apatah lagi nak membuka perniagaan, betul tak? Nak buka perniagaan ni bukan perkara yang mudah. Bukan nak cari kedai, cari inventory, nak cari apa benda nak di bisnes dan sebagainya. So banyak benda yang kita kena fikir. So this kind of thing akan menjadikan harga emas tu menjadi lebih tinggi. Okay guys, next point, kenapa harga emas ni keep on menaik lah, sentiasa mencanak lah kita orang sekarang kan, betul tak? So salah satu sebabnya adalah Central Bank of US lah. Pada masa sekarang, so this few months and few years, the Central Bank keep on membeli emas guys. So kenapa Central Bank membuat this kind of thing? Wah, mereka boleh saja nak park mereka punya duit tu dalam saham ke, property dan sebagainya. So isunya dekat sini is
Central Bank pun dah dapat detect ketidaktentuan ekonomi. So mereka pun tak nak mengambil risiko. They want to also play safe. So when we are talking about play safe, they are safe haven. We call it as safe haven investment. So tak lain tak buka adalah emas. So bila central bank ni membeli, kita tahulah central bank mempunyai purchasing power yang besar. They have a trillion of money. So dengan adanya discount of duit, mereka bolehlah membeli emas tu dalam kuantiti yang besar. So apa yang berlaku bila this central bank membeli emas dalam kuantiti yang besar? Of course lah, market pun menjadi lebih tahu lah. Maksudnya orang-orang biasa yang mendengar news ni, kalau kita baca newspaper dan sebagainya, keyakinan tu orang ramai terhadap emas tu menjadi lebih tinggi lah. So bila di central bank membeli this kind of emas secara fizikal tadi, so orang awam yang dekat luar tu, so mereka fikir dalam mereka punya mindset, oh, aku pun mesti beli jugalah sebab central bank dah mengambil this kind of pendekatan. So maksudnya something will be happen dalam market. So central bank pun dah mengambil langkah berhati-hati. So bila dah langkah berhati-hati ni diambil, so semua orang kita akan switch mereka punya duit tadi kepada gold. So when the gold, everyone is buying the gold, of course lah. Konsep of ekonomi, bila permintaan tu tinggi tapi supply gold, kita tahu supply of gold seluruh dunia memanglah tak besar kan, betul tak? So bila supply gold tu kurang, demand tinggi, basic of ekonomi, harga tu akan spike. Okay guys, satu lagi faktor kenapa harga emas tu menjadi keep on menaik dan sebagainya adalah tak lain tak bukan sebab financial instrument yang lain sekarang berada pada tahap tertinggi lah. So maksudnya dekat sini all time high or 52 weeks high lah. Kalau kita tengok charting dan sebagainya, kalau kita tengok financial instrument sebagai contoh, stock market, yang terbaru crypto dan sebagainya, everyone is talking about crypto and saham berada pada ketinggian yang tinggi lah. So bila berlaku this kind of thing, so bila this financial instrument berada di tempat tertinggi, so ramai juga pelabur yang luar tu mengambil langkah berhati-hatilah. Sebab for them mereka nampak this kind of thing is a risk lah. So bila benda dah tinggi, kita tahu secara logik akal, bila benda dah tinggi, anytime everyone can take the profit. So because this is the part of the market cycle kan, betul tak? For sure lah akan ada pihak yang nak lock profit, mereka akan reward themselves dan sebagainya. Mereka akan switch the money to tempat lain lah. Mereka akan simpan dan sebagainya. And ada yang setengahnya yang akan mengambil sedikit dia punya portion tu untuk reinvest, dan sedikit lagi untuk reward themselves lah. So ramai pelabur yang dekat luar tu mengambil pendekatan berhati-hati lah. So bila mereka tengok this financial instrument berada pada tahap tertinggi, sebagai contoh yang terbaru ni kita tengok crypto kan, and even Wall Street tu, Dow Jones tu kan, berada pada kadang 52 weeks high dan sebagainya, berada pada ketinggian tertinggi. So anytime dia boleh flush. Tapi betul lah yang berlaku, suddenly market menjadi flushing lah. So bagi aku sendiri and bagi pelabur-pelabur yang berpengalaman lain dekat luar tu, this kind of situation is perkara biasa lah dalam dunia financial instrument. Kita tahu bila benda dah tinggi, orang akan ambil profit lah. So bagi yang mereka yang baru nak belajar, nak explore this kind of things, so it's part of the process lah, perkara biasa dalam dunia investment lah. Bila investment tu dah tinggi, akan ada masa that financial instrument tu akan flushing, or we call this one as a profit taking lah. So dia punya bahasa technical is market retracement lah. So bagi aku sendiri, aku lebih suka menggunakan profit taking lah, sebab ada somebody akan lock the profit, and at the same time ada juga mereka yang masih percaya this instrument boleh pergi lebih jauh. So mungkin mereka akan ketatkan mereka punya holding power dan sebagainya. So this one berbalik kepada strategi pelaburan masing-masing lah. So yang aku nak tekankan dekat sini is, bila all this kind of financial instrument berada tahap tertinggi, so kita perlu berhati-hati lah. And itulah yang berlaku dalam market sekarang. So bila ramai yang mengambil pendekatan berhati-hati, of course mereka akan play safe. Again, they will go for gold lah, for the safe haven. So mereka tahu bila stock market jatuh, crypto jatuh, everyone will switch their portfolio to gold. So orang yang lebih bersifat oportunis tadi, mereka akan beli dalam jumlah yang besar gold tadi, dengan harapan bila market crash nanti, so mereka punya emas akan rebound, and mereka akan dapat pulangan investment yang lebih best and lebih handsome lah.
Next point, kenapa harga emas keep on menaik dan sebagainya adalah kelemahan mata wang currency dolar US tu sendiri lah. Seperti sedia maklum, kalau kita nak membeli emas, dia punya currency dalam US dollar lah. So, can you just imagine bila US dollar tu menjadi semakin lemah, menjadi kurang power dan sebagainya. So, harga emas tu akan menjadi lebih jatuh. So, bila harga emas tu menjadi jatuh, so the currency yang kita gunakan adalah dolar. So, bila jatuh harga dolar tadi, so orang biasa and fund manager dan sebagainya and even central bank tadi boleh membeli emas dalam kadar yang besar lah. So bila this kind of thing, so again back to ekonomi tadi, bila ramai membeli pada harga yang lebih murah dalam jumlah yang besar, tambah-tambah lagi gold production memang kurang, memang diketahui memang kurang di seluruh dunia. So bila this kind things of happen, harga emas for sure akan naik. So dia punya titik tuktah dekat situ adalah kelemahan currency of dollar lah. So bila dolar menguat pula, so kos untuk kita membeli emas tu menjadi lebih tinggi lah. So ramai pelabur-pelabur yang bersifat oportunis, tak kisahlah pelabur-pelabur institution atau pelabur-pelabur runcit macam kita ni, kita nampak this kind of thing as opportunity lah, peluang lah. So isunya sekarang, berapa ramai sajakah yang nak merebut di peluang untuk grab harga emas tu semasa harga emas tu rendah lah. Macam kita tengok previous year lah, kita tengok harga emas RM300, kita cakap kita tak nak beli, kita hold dulu lah, sungguh dia market crash, kita akan tunggu dia 200. Malangnya harga emas keep on menaik, pergi ke 400, 500 dan seterusnya. Sekarang even 500 lebih, and even aku tak terkejut harga emas akan pergi ke 600 dan sebagainya lah. Sebab apa? Demand tu tinggi sekarang, market very volatile, ekonomi sangat mencabar, geopolitik sangat mencabar, so everyone akan nak play safe. Semua kita akan nak play safe. So siapa yang nak ambil risiko, betul tak? So bila kita play safe, kita akan pergi ke gold lah kan, betul tak? Safe haven kan, we call this one as a safe haven. So the money from the gold kan. So benda ni tak boleh dicipta sebab gold ni datang daripada perut bumi kan, betul tak? And yang menciptakan Allah yang Maha Esa, betul tak? So bila everyone play safe, so supply tak banyak, demand tinggi, so harga emas akan keep on menaik. Okay guys, next point, kenapa harga emas ni menjadi naik, keep on menaik dan sebagainya adalah dia punya culture FOMO sekarang lah. FOMO apa maksud dekat sini is fear of missing out. So ramai kita dengar dekat luar tu, kalau kita buka media sosial dan sebagainya, kita baca news dan sebagainya, everyone is sharing about emas lah. So mereka cakap, so this is the best time for us untuk beli emas. Sebab apa? Emas dalam setahun ni dah naik lebih daripada 10% dan sebagainya. And this one betul, aku sangat setuju. Kalau kita tengok charting dan sebagainya, kenaikan emas pada this few years sangat luar biasa. So bila this kind of happen berlaku, so ramai yang dekat luar tu bercakap mengenai emas ni bagus investment. Kalau kita simpan emas, harga emas akan keep on naik. So why don't kita all in dalam this emas? Who knows, next 1 year harga emas akan naik 20% dan sebagainya. Dan masa tu kita boleh low profit dan sebagainya. So inilah yang menjadikan the culture of FOMO tu menjadi luar biasa sekarang lah. Semua orang tak nak lepas kapal dan sebagainya. Ramai yang nak join the bandwagon. Ramai nak join this investment. Dalam erti kata, mereka nak profit yang pantas dalam this kind of investment. So benda ni tak ada salah pun sebenarnya kan. Kalau kita buat based on ilmu kita dan sebagainya, bagi aku no issue. As long as kita tahu apa yang kita buat kan. And again, why everyone choosing gold kan, betul tak? Sebab mereka tahu gold ni no issue, no speculation dan sebagainya. Sebab everyone nak memiliki gold tu sendiri lah. And anytime kita boleh jual, anytime kita boleh liquidkan dan sebagainya. So ini menjadikan culture of FOMO tu menjadi luar biasa lah. So berhati-hatilah. Siapa yang belum ada ilmu tu, siapa yang baru nak belajar tu, janganlah kita stuck dalam mindset FOMO tu sendiri lah. So benda dalam dunia pelaburan, kita tak perlu terikut-ikut orang. Kita first thing first is kita carilah ilmu dulu. Kenapa kita nak join this kind of pelaburan? Bukan kita just dengar cakap orang-orang dekat luar tu, and lepas tu kita masuk dalam investment, and lepas tu bila investment tadi tak menjadi, kita mulalah start blaming orang lain dan sebagainya. So kenapa kita tak start mencari ilmu kan, betul tak? Sebab sebelum kita melakukan
investment dalam mana-mana financial instrument. Guys, next point, kenapa harga emas keep on menaik adalah industri demand lah. Seperti yang kita sudah maklum, emas ni digunakan bukan dalam industri biasa-biasa sajalah, industri yang berat dan sebagainya pun menggunakan this kind of emas lah as a part of the mereka punya manufacturing process lah. So bila this kind of industri membeli emas dalam kuantiti yang besar, of course lah harga emas tu akan menjadi lebih stable, and at the same time bila permintaan tu tinggi, harga emas akan menjadi lebih naik lah, lebih keep on increasing lah. Sebab apa? Ramai, sebagai contoh industri tadi memang memerlukan emas tadi kan sebagai contoh. Tapi at the same time supply yang ada dekat market kurang. So again back to ekonomi, bila supply kurang, so ramai yang nak memiliki, so harga akan spike up. So itulah yang berlaku lah. So can you just imagine kalau industri kan, industri kita tahu mereka akan beli dalam kuantiti yang besar. So bila mereka membeli dalam kuantiti yang besar, for sure lah kan ramai lagi yang nak membeli. So bila ramai lagi nak membeli, supply semakin kurang, maka harga tu menjadi lebih naik dan sebagainya. Next point, kenapa harga emas menjadi lebih naik? So tak lain tak bukan adalah krisis politik and krisis hutang yang kita nampak dekat Europe lah. Bagi aku not only in Europe, seluruh dunia sekarang tengah mengalami kegawatan in term of krisis politik, krisis hutang kewangan dan sebagainya lah. So bila this kind of thing happen again, pelabur-pelabur akan menjadi lebih bersifat prejudis and menjadi lebih sifat agresif lah. Again, bila mereka takut, bila mereka kurang yakin dengan ability of the country itself lah. Sebagai contoh, bila mereka nak melabur dalam that kind of country kan, can you just imagine, sebagai contoh sekarang dekat Europe tengah mengalami krisis kan, ekonomi dan hutang. So rakyat takkan nak melabur dalam mereka punya fixed deposit kah, beli government punya bond kah, invest dalam mereka punya stock market dan sebagainya. Sebab mereka takut mereka punya investment tadi jatuh dan sebagainya. Mereka takut ekonomi mengalami krisis dan sebagainya. Again, the best solution for them is mereka akan pergi ke gold. Again, gold menjadi safe haven. So senang katalah, gold ni menjadi kira defense player lah, kira macam tu lah dia punya, kalau kita main bola dan sebagainya. So dia menjadi backup yang terakhir lah. So kalau benda this one pecah, so memang something happen will dalam market kan, betul tak? Tapi ramai orang percaya, and kita semua percaya gold is a safe haven. So ramai orang akan keep on membeli emas dan sebagainya. So bila this thing happen, harga emas tu menjadi lebih naik lah, keep on menaik. So ramai orang tak nak melabur dalam company and even dalam negara yang mengalami krisis kewangan, apatah lagi krisis politik kan, betul tak? So bila berlaku krisis politik, any dasar boleh berlaku, partis boleh berubah dan sebagainya. Bila partis berubah, for sure dasar akan berubah and sebagainya. So pelabur-pelabur yang ada dekat luar tu and investor yang ada dekat luar tu tak nak mendengar this kind of things. They want certainty. Mereka nak kepastian. So bila ada kepastian, mereka akan datang confident lah. Mereka akan start park the money dalam tak kisahlah mana-mana financial instrument yang ada dekat that negara lah. So bila something happen to the political issue and apatah lagi krisis kewangan, so they will play safe, they will buy more gold for the sake of the safe haven itself. Okay guys, sekian sajalah perkongsian aku untuk kali ni. So banyak sebenarnya faktor-faktor yang menyebabkan harga emas ni keep on naik and tak pernah turun. So bagi aku sendiri, aku tak akan terkejut dalam these few years. So harga emas akan keep on slowly akan naik. So isunya sekarang, apakah tindakan kita sebagai pelabur and pengguna yang bijak? So should we join the bandwagon? Should we buy more gold? Ataupun patutkah kita menunggu harga emas tu retrace ataupun menjadi lebih murah? Sebagai contoh sekarang 500 atau 600 whatever price lah. Adakah kita akan menunggu dia jatuh more than 40% or 50% daripada previous high? Lepas tu baru kita sahut the emas. So and lepas tu kita berharap harga emas akan rebound pergi back to previous high. So this is subject to kita punya risk performance jugalah, kita punya risk appetite dan sebagainya guys. So macam mana kita melihat this kind of thing for the next, sebagai contoh 5 years, 10 years dan sebagainya lah.
So benda ni kita perlukan buat status study untuk kita sendiri sebelum kita nak membuat decision lah, nak masuk market ataupun nak stay away from market, or kita nak buy dalam pada masa harga sekarang yang tengah tinggi. So perkara this thing memabitkan decision making kita sendirilah. So benda ni kita buat based on ilmu yang kita ada lah, and kita melaburlah mengikut kita punya ilmu yang ada, jangan kita ikut orang lain dan sebagainya. So apa pendapat korang mengenai kenaikan harga emas sekarang? What should we do? Should we stay inside the market? Patutkah kita membeli pada harga sekarang ataupun kita patut menunggu pada harga diskaun, ataupun kita jangan ambil action ataupun kita labur di tempat-tempat lain yang kita nampak lebih berpotensi, guys. Okay guys, sekian saja perkongsian aku untuk kali ini. Nanti korang tinggalkanlah komen korang dekat bahagian komen, and jangan lupa subscribe to this channel. Jumpa lagi dalam next sharing. Assalamualaikum and take care guys, bye bye.